我哪了 ？OK， 哦，Bala Israel， 啊 ，Bala Israel， 哎，saya tak cukup tidur ni balai. Okey, so sekarang kita anjir. Kita ke Genting Highland, belok ke kiri ya. Ke Genting Highland. Ni lalu jalan Kuala Kubu Baru batang kali tak salah saya lah. Tu dia. Jalan batang kali ke Genting, Genting Highland 30 kilo, Kuantan 200 kilo lagi. Fuck. Rancak geng. Okey, kita panjat Genting Island pagi-pagi ni. Dah nak pukul apa ni? Jap, saya cek jam jap. Dah pukul 4:28, 4:30 pagi kita panjat Genting Highlands. Alright. Sejuk ni. Aduh. Oi, sejuk ni. So katanya nak ke Petron yang viral tu. Tak apa, kita tengok di sana. Alright. Ni pun rasa yang tak layan aku. Syok-syok lah ni. Eh, tapi sejuk lah. Petron. Okay, saya pun minyak full lagi. Saya tak boleh isi minyak pun lah. Pasal nak resap ni. Barai Israel, saya ngantuk ni sebenarnya ni. Barai ni tak pernah nampak lah ni. Tapi memang barai tu tengah tengok barai. Barai. Okay, sekarang ni pun pukul apa ni. 4:59, pukul 5 pagi lah kat sini. Tak tidur lagi ni. Okay, tak apa, lihat dulu.
Tengok macam nanti. Ha, alang pada bunyi awak. Alang bangun tidur. Okey lah, jom. Tak kira apa-apa, kita sambung. Okey, so jom. Dah settle dah, tempat lepak je ni. Tak isi minyak pun, kita nak tunggu apa. Ke arena Genting Sempah. Okey. Oh, ni pun pukul 5 ni, ramai ni. Tepi, tepi. Kena. Sejuk. Pukul 5 pagi, pukul 5 pagi. Ha? Tak payah ni. Dayah Kuantan. Jom pergi. Penat dah ni. Okey. Jom, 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 jom. Bila, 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 bila. Kita jaga belakang. Okay, jom. Okay, so jom kita turun ni. Sejuk ni, tak tahan ni. Kona, kona. Hana depan ke belakang? Depan. Okey. Jom. Sekarang ni dah pukul 7:32. Jom kita nak bergerak. Slow-slow ke Kuantan, okey. So kita akan exit ke asalnya apa Betung, Betung kan, Nabi Betung kan, tak salah saya. Setelah kita tengok macam mana. Okay, so jom. Kita okay, lain karok sikit kan. Haa, rancak, rancak. Apa bang? Okay. Oh, cantik. What a lovely view. We'll be right back.
Tapi kau tak tahu. Pastinya kau dapat apa yang kau mahu. Kau terlalu bijak. Tetapi pemalu, rela untuk dipijak dari terus maju. Bergembira seperti dunia remaja, goyang kepala. Semua ikut kepala dia. Bersedialah, asalkan hatimu percaya. Kau luar biasa, kan mengguncang dunia. Wow, wow. Kau remaja, kau terlalu hebat. Tapi kau tak tahu.